Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tak tahu apa jadi dengan Sanusi. Mungkin dia terlampau banyak makan kuih raya sampai dia lupa perkara yang penting. Mungkin dia terlampau banyak sangat menggelupur sana sini sampai dia lupa perkara yang sudah diingatkan oleh oleh mahkamah, yang sudah dia kalah di mahkamah. Dan yang paling penting, mungkin dia tiada duit untuk bayarkah? Mungkin saja, sebab sampai si Mahfuz Omar yang menang di mahkamah untuk saman fitnah, di mana Sanusi diarahkan oleh mahkamah untuk membayar RM120,000, sehingga Mahfuz terpaksa mengingatkan Sanusi untuk membayar denda itu, iaitu RM120,000 itu. Pengerusi Pakatan Harapan Negeri Kedah Mahfuz Omar tiba-tiba saja mengingatkan Menteri Besar Kedah iaitu Datuk Seri Muhammad Sanusi Madnor supaya membayar ganti rugi sebanyak RM120,000 seperti yang telah diputuskan oleh Mahkamah Rayuan di Putrajaya. Beliau berkata sehingga kini Muhammad Sanusi belum lagi pun melunaskan satu sen pun tuntutan tersebut, walaupun tempoh pembayaran telah ditetapkan 14 hari daripada proses penghakiman. Menurutnya, sekiranya ahli Dewan Undangan Negeri Adun Jenari berkenaan mahu menangguhkan pembayaran tersebut, beliau diminta berhubung dengan peguam bagi meneruskan hasrat itu. Beliau ketika itu telah pun meminta tangguh sebab kononnya mahu buat rayuan ke Mahkamah Rayuan. Tetapi setelah sampai di Mahkamah Rayuan, tiada pindaan dilakukan. Bukan saja rayuan itu ditolak, malahan ditambah pula. Pindahan hanya berlaku satu saja, iaitu denda daripada RM50,000 yang mahkamah anggap itu kecil, ditambah kepada RM120,000, dan tempoh yang diberikan adalah 14 hari. Dan semua syarat-syarat tersebut tetap kekal daripada tarikh penghakiman itu, katanya. Mahfuz memberitahu Muhammad Sanusi tidak seharusnya menunggu sehingga perintah mahkamah dikeluarkan, kerana keputusan telah pun diputuskan di mahkamah. Jadi janganlah bertangguh-tangguh. Takkan itu perangai menteri besar? Menteri besar kan kena tepat masanya, ataupun kerana terlalu sibuk. Tapi kan ada pembantu-pembantu, ada pegawai-pegawai yang pasti mengingatkan. Nah, jadi takkan sengaja tunggu sampai last minute. Takkan tak ada duit? Siapa suruh fitnah? Nah, sudah fitnah memanglah sedia untuk membayar harga. Kata beliau lagi, kata Mahfuz Omar, bermakna sekiranya nak bayar, tak perlulah tunggu perintah mahkamah dikeluarkan terhadap beliau. Terus bayar saja, kecuali mungkin beliau mahu merayu pula ke Mahkamah Persekutuan. Itu perlu beritahu kepada peguam, saya tidak masalah. Saya akan arah pula peguam saya untuk membuat pencelahan di mahkamah. Mungkin untuk minta tambah daripada RM120,000 kepada RM240,000, jelasnya. Aduh. Menurutnya, permohonan maaf secara terbuka juga perlu dibuat berdasarkan kepada tuntutan berkenaan. Namun sehingga kini belum dilakukan. Sampai sekarang, Sanusi belum lagi mohon maaf pun. Walaupun itu ada perintah dari mahkamah. Mahfuz secara berseluruh turut memuat naik rakaman video berhubung perkara tersebut bagi mengingatkan Muhammad Sanusi mengenai ganti rugi yang perlu dibayar di laman Twitter. Pada 3 April yang lalu, Muhammad Sanusi telah gagal dalam rayuan saman fitnah terhadap bekas ahli Parlimen Pokok Senai itu. Namun permohonan Mahfuz untuk menaikkan jumlah bayaran ganti rugi diluluskan daripada RM50,000 kepada RM120,000. Mahfuz telah memfailkan saman pada 9 Oktober 2019 berdasarkan hantaran yang dibuat oleh Muhammad Sanusi melalui akaun Facebook pada 30 Julai 2019 yang mengaitkan ahli Parlimen Pokok Senai itu dalam isu pemindahan premis judi Toto, Spot Toto ke kawasan itu.
Dalam pada itu, peguam yang mewakili Mahfuz, Nur Azmir Zakaria memaklumkan, satu notis tuntutan diantar kepada individu dikenali sebagai Mamu dalam pemilik akaun TikTok Sembang Kedai Kopi yang telah menerbitkan kata-kata fitnah terhadap Mahfuz berhubung isu tersebut. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sekali lagi saya masih berada di Kalang Adanku di Kota Belud, satu tempat yang sangat cantik untuk healing bersama dengan keluarga. Tempatnya menarik, tempatnya ada sungai direct daripada Gunung Kinabalu. Dari Gunung Kinabalu sungainya memang sangat fresh, tempatnya okey, penuh dengan fasiliti yang cukup. Bayaran pun murah, tak sampai RM50 untuk satu pondok. Jadi cukup berbaloi lah untuk mereka yang memang suka healing, berada di sungai, mandi, merasa kesejukan, kesegaran sungai. Keputusan terbaru daripada mahkamah yang sentiasa sekarang ini kedengaran di seluruh Malaysia, sejak Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, memang sangat-sangat hebat. Saya memang salut, padan muka kepada mereka yang suka buat jenayah, yang selalu terpalit jenayah. Siapa suruh buat jenayah? Soalnya siapa suruh buat jenayah? Okey, baiklah tuan-tuan dan puan-puan. Keputusan kes rasuah pegawai kanan KBS ditangguh. Mahkamah Session menetapkan tarikh baru pada 12 Mei ini untuk keputusan bagi kes rasuah dan pengubahan wang haram membabitkan bekas setiausaha bahagian kewangan Kementerian Belia dan Sukan Othman Arshad. Peguam Muhammad Rafiqi Rashid Ali yang mewakili Osman 64 tahun itu berkata, tarikh baru ditetapkan selepas pihaknya memaklumkan kepada mahkamah bahawa mereka memerlukan masa untuk memfailkan hujahan. Kata beliau dalam kenyataan itu, permohonan pembelaan untuk menangguhkan tarikh keputusan pada hari ini dibenarkan oleh mahkamah. Sehubungan itu berdasarkan tarikh yang dicadangkan oleh pihak pendakwaan. Mahkamah menetapkan semula tarikh keputusan penuh pada 12 Mei ini dan tarikh 19 April hari ini akan dilapangkan, katanya ketika dihubungi pada hari ini. Sepatutnya hari ini ditetapkan untuk keputusan di akhir kes pembelaan di hadapan Hakim Kamarudin Kamsun. Pada 31 Mac 2016, Othman didakwa atas 32 pertuduhan salah guna kedudukan dan telah mengemukakan tuntutan palsu membabitkan nilai 38.4 juta. Wow, ini banyak ni, 38.4 juta di pejabat Majlis Sukan Negara di Kompleks Sukan Negara Bukit Jalil di sini di antara 28 Februari 2012 sehingga 18 November 2015. Bagi 17 kesalahan yang membabitkan tuntutan palsu, pertuduhan dikemukakan mengikut Seksyen 18 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Manakala 15 lagi pula tuan-tuan dan puan-puan, pertuduhan salah guna kedudukan dibuat mengikut Seksyen 23-1 Akta yang sama. Pada 21 April 2016, Othman didakwa atas 64 pertuduhan telah menerima wang berjumlah RM16,623,000 hasil daripada aktiviti haram ke dalam akaun Maybank, RHB dan CIMB Bank Berhad menerusi cek di antara 7 Mac 2012 sehingga 11 Disember 2015. Dia didakwa melakukan kesalahan itu di beberapa lokasi berbeza di antaranya RHB Bank, Cawangan Presin 8 Putrajaya, Menara Maybank Jalan Tun Perak dan Maybank Jalan Raja. Pertuduhan itu dikemukakan mengikut Seksyen 4-1-B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan
pembiayaan keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001 yang boleh membawa hukuman penjara sehingga 15 tahun atau boleh juga didenda tidak kurang daripada 5 kali ganda jumlah atau nilai hasil daripada aktiviti haram jika sabit kesalahan. Sebaramai 70 saksi pendakwaan dan seorang saksi pembelaan iaitu tertuduh memberi keterangan pada perbicaraan itu. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye-bye.